Okey, ini memang ada noise cancelling sebab aku tak dengar apa-apa. Bila aku dah play ni, aku cakap ni pun suara aku tak dengar. Aku rasa macam aku pekak, aku dengar lagu ni je. Cover earbud dia, nampak? Dia ada tulis size kat sini. Ha, size S, size M, Studio TOLV ataupun TOLV, tak tahu macam nak pronounce dia. Walah. Yo hey guys, welcome back to my YouTube channel Alif Imran Plus again guys. Santai. So, untuk video kali ni aku ada beberapa produk daripada Studio. Ha, korang tahu tak Studio tu apa? Studio ialah sebuah syarikat yang mengeluarkan produk seperti headphone, earphone, speaker. Ha, dia ibarat barang-barang elektronik yang macam tu lah untuk kita nak mendengar. Okay, so aku dah buka siap-siap kan. Okay, so jom kita nak tengok apa produk yang dihantar dekat sini. Yes. Ya, pertama sekali ialah earpod Studio Neo. So, jom kita unbox. Dan ni ada banyak lagi hal ni kat dalam ni. Okay, nampak? Ha. Okay, jom kita tengok. 1, 2, 3. Walah. Wow. Terus jatuh man, bahaya tau. Okay, so dekat dalam ni ada lagi satu kotak. Ya, dalam kotak ni ada apa? Dia tulis kalau kan ni aksesori. So, jom kita tengok. Wow. Okey, sama sekali dia ada manual book. Oh, cantik dia packing. Yes. So, kat manual book dia ada QR code untuk kita nak scan kita punya barang ni original ke tak. So, lepas tu dia bagi ni, apa ni? Register your product in Studio Spare to claim your extended warranty. So dia ada warranty. Wah, kalau kita sign up, dia akan dapat warranty selama 3 bulan selepas kita beli dia. Lepas tu dia bagi kabel type C. Wah, warna dia pun comel. Warna sama dengan produk dia. Okay. Dalam ni ada, dalam kotak kecil ni ada, oh, ada earbud punya case. Untuk masuk kat telinga punya case, nampak dia ada bagi 3 pair. Okay, so kita boleh pilih lah kita nak pakai mana. Macam kalau satu pakai, kotor ke apa, boleh tukar yang baru. Sekarang kita nak buka dia punya produk. Ini dia, walah. Wow, nampak tulis Studio. Kita tengok, yeah. Oh, so dekat dalam dia pun kan, dia dah ada siap-siap dah earbud punya case dalam ni. Untuk telinga punya case. Okay, so jom kita try pakai. Dan aku akan beritahu macam mana kualiti earbud ni. Kita try pairing dengan handphone tu. Dia automatic, bila kita cabut daripada case ni, dia automatic on. And tak ada turn on button, tak ada button nak on off dekat earbud dia ni. Tapi bawah ni ada button. Okay, bila boleh pairing, pairing successful. Jom kita dengar lagunya. Kita buka kat YouTube. Korang boleh dengar? A few moments later. Okay, dia punya audio quality is good. Bagus, best. Tapi still lagi boleh dengar surrounding lah. Maksudnya kalau korang pakai ni, korang boleh lagi dengar suara-suara kat luar ni sikit-sikit. Tapi sekarang ni aku buka bagi kuat sikit. Maximum punya audio. Korang dengar? Cuba dengar. Dengar? Yeah, kuat kan? Dia ada touch sensor kan, kalau kita tekan dia. Oh, dia kena touch dekat button kuning ni. Dia ada satu button kuning kalau korang perasan. Okay, nampak tak button kuning ni? Okay, dia kena touch kat sini. So kita touch lagi sekali. Dia berhenti. Touch lagi, dia play. Okay, so memang nice gila Studio Neo ni. Kat sini dia punya tema studio untuk Neo ni ialah Shaping Sound. Dia tulis kat bawah ni Shaping Sound. Okay, apa kelebihan Studio Neo ni? Okay, yang pertama sekali dia ada IPX4, iaitu waterproof punya sistem. Contoh waterproof dia, dia boleh kena hujan. Dan dia juga boleh kena peluh. So maksudnya kalau kena hujan sikit-sikit, peluh ke kena hujan tu tak ada masalah. Still lagi boleh pakai dan dengar macam biasa, takkan rosak. Okay, lepas tu pula dia ada 4 cover earpod ni. Yang aku cakap tadi, ni dipanggil wingtips. So wingtips ni dia ada 4 saiz yang berbeza lah. Kalau korang sakit pakai wingtip yang ni, korang boleh tukar pakai wingtip yang macam lagi kecil ke, lagi nipis ke. Ini aku rasa lagi nipis. Jom try pakai sekejap. Oh, ini lagi kecil lah dia punya wingtip dia. Selesa sikit. So telinga kecil macam aku ni boleh pakai wingtip yang kecil. Dia ada built-in microphone. Maksudnya kalau korang video call, ada Zoom call ke meeting call. Sekarang kan PKP kan, so banyak pakai online. Korang video call ke apa semua,
Pakai yang ni je, dia ada built-in microphone yang sangat clear. So tak ada masalah kalau korang ada meeting ke, ada apa-apa ke, macam daripada jauh cakap, yo, hello, kita sekarang ni yang business 3 juta, 4 juta, so tak ada masalah. Okay, so pakai earbud ni, tak payah dah nak ada wire-wire apa semua. Just pakai yang cakap kat sini, sebab ada mic kat sini dah. Settle. Dan earbud ni juga boleh play ataupun berfungsi selama 20 jam tanpa henti. Lama kan? So sehari tu takkan 20 jam. Kau pakai mesti lah 5 jam. So kalau sehari 5 jam, 4 hari boleh pakai dia. So kalau nak charge dia balik, simpan je. Dia charge dah pakai cover dia. Lepas tu nak charge cover dia ni pula, cocok lah Type-C. Pakai kabel Type-C tau. Cocok Type-C, cocok dekat plug. Okay, settle. Okay, Studio Neo ni sangat bagus dan sangat sesuai kepada individu yang suka bersukan. Sebab apa? Sukan kan mengeluarkan peluh. So pakai ni memang ngam lah. Tak payah nak cari produk lain dah, pakai yang ni je. Dan Studio Neo ni mempunyai 3 tahun waranti. Berbaloi kan? Korang beli, kalau rosak boleh tukar ganti baru selama 3 tahun. Dah tak ada masalah, itu yang kita nak. Ini tak beli, jatuh rosak, kena beli baru. Tak ke susah? Dan kalau korang connect bluetooth kan, handphone korang, contoh handphone dekat dalam bilik, lepas tu korang pakai earpod ni, korang pakai Neo ni kan, lepas tu korang turun bawah, dia punya range untuk connect dengan handphone boleh cecah sehingga 10 meter. Korang pergi lari sana, ujung sana, ujung sana, patah balik pun tak lost connection mah, boleh connect macam biasa mah. So berapa harga Studio Neo ni? Untuk Studio Neo ni, harga dia ialah RM359. Tapi sekarang ni tengah ada promosi dan harga dia hanyalah RM305 sahaja. Okay, so kalau korang nak beli, korang boleh dapatkan diskaun sehingga 15% dengan menggunakan kod ALIF15. Yes. So korang tekan je link description kat bawah, ada dia punya link website, korang boleh pergi beli dekat website tu. Barang seterusnya ialah, ini dia Studio TOLV ataupun TOLV, tak tahu macam nak pronounce dia, TOLV, right? So jom kita buka. Tak nak buka, Pat. Kalau tadi Studio Neo ni, kita buka macam sini kan, ke tepi kan, dia tarik macam ni. Kalau TOLV ni, dia buka dari bawah ke atas macam ni. Ingatkan jatuh lagi, tadi dah jatuh dah. Wow, geng, ini sangat menarik, nampak tak? Nampak premium, eh. Kita tengok dulu dalam kotak kecil ni ada apa. Okey, dalam kotak kecil ni dia bagi manual book. Tak nak buka lah sebab tadi dah buka kan. Dia bagi earbud juga. Bukan earbud lah, maksudnya cover untuk earbud tu lah. Okey, yang kecil untuk ujung earbud tu. Okey, ni dia punya earbud, jom kita tengok. Yes. Wow. Walaui, guys. This is so nice. Dia siap ada tali kat sini. Tulis apa ni? Charge before use. Alamak, nak charge dulu. Dia bagi USB. Okey, dia bagi kabel USB yang biasa untuk charge dia. Tapi nampak nice lah kabel dia. Nampak premium gila. Kita try buka. Dah ada bateri belum? Kalau tak ada bateri lagi, kita kena charge. Dia ada tulis kat sini, left, kiri, right, kanan. Ni left, ni right. Oh, dia siap beritahu eh. Left channel, right channel. Wih, ini pakai tak dengar suara kat luar kan? Dia macam, dia macam kedap terus dalam telinga, tak dengar terus. Jom kita try connect. So, bila kita nak connect, dia akan tulis kat bawah, other device. Dia beritahu Studio TOLV. So, connect je. Dia beritahu device connected. So, jom kita dengar lagu dekat dalam ni. Bila aku cakap, aku tak dengar, Mat. Surrounding, aku dengar suara aku je. Wih, dia punya ni rasa macam speaker besar dekat tepi telinga tau. Macam yang dekat kenduri tu, speaker besar tu kat dalam telinga. Ni aku buka volume paling rendah dalam 25% punya volume dan dengar dalam kepala. Kita buka paling maksimum. Korang dengar? Okay, dengar. Dengar? Okay, aku memang suka dia punya sound. Memang bestnya bass tu ada. Dia punya suara pun jelas. So, untuk earbud ni, dah tutup, automatic disconnect. Disconnect dengan handphone. So,
Untuk Studio Toff ni, ini ialah jualan terbaik. Maksudnya studio ni ialah produk studio yang paling terlaris antara semua produk earbud ataupun earpod lah. Dia kecil and mudah nak bawa kat mana-mana, tapi kualiti padu. So memang senang nak simpan, nak simpan dalam poket ke. Hilang. So yeah, apa lagi kelebihannya? Dia boleh bertahan selama 35 jam. Okay, kalau dia ada casing ni lah. Kalau dia tak pakai casing ataupun dia sahaja, earbud ni sahaja, bertahan sehingga 7 jam guys. Lama gak kan? 7 jam sehari nak pakai. Kalau korang charge dia selama 10 minit, contoh lah kan kita pakai ni. Charge selama 10 minit je, dia boleh pakai sehingga 1 jam. Wah, ini yang best. Nak charge kejap je, boleh pakai lama kan? So kalau kita charge 20 minit, 2 jam. 30 minit, 3 jam. Macam tu kan? Kalau charge dulu 24 jam. Kalau Studio Neo ni tadi boleh sampai sehingga 10 meter, Toff ni boleh sampai sehingga 15 meter. Lagi jauh, boleh pergi kedai runcit tu. Kedai anti, anti saya mau beli barang. Haa, earpod tengah pakai ni. Ya, yeah. So, memang best gila lah, takde masalah. Weh, kalau pakai ni memang ngam gila. Dan macam biasa juga, dia punya warranty sehingga 3 tahun. Satu lagi benda tentang Studio Toff ni, dia boleh connect dengan Siri ataupun Google Assist. So contoh macam aku tengah pakai, macam hey Siri, dia pun terus jawab. Aku tak nak pakai sekarang sebab nanti tiba-tiba handphone aku nampak. Nampak? Aku baru sebut, nampak? Ya, yeah, ya. Yeah. Tak, sorry Siri. I'm not calling you. I just want to tell them that. No, no, no. I just tell them about this earbud can use to you. So maksudnya kalau korang pakai earbud ni, korang boleh macam hey Siri daripada jauh. So Siri boleh dengar daripada sini. Bukan! So seterusnya ada apa lagi? Ini ialah Studio Ad ataupun ETT. Studio ETT. Jom kita buka ini. So Studio ETT ni, oh okay. Cara packaging dia juga sama macam Studio Neo tadi. Buka daripada tepi. Jaga dia jatuh. Tadi dah jatuh lah. Kita buka sini lah. Wow. Wow, earpod dia padu, Mat. Oh, siap ada Ray-Ban lagi. Bukan Ray-Ban. Oh, tak tunjuk. Kita tunjuk kotak dia dulu untuk aksesori dia ada apa. Ni kotak aksesori. Ya, yeah, okay. Aksesori dia ada. Uyu! Hohoho! Okay, ni dia punya manual book macam biasa. Lama. Ada kabel type C. Dan ini yang paling best guys. Cover earbud dia, nampak? Dia ada tulis size kat sini. Saiz S, saiz M, XS. Macam aku telinga kecil, aku pakai XS lah. Yo, dia ada perfect noise cancellation lagi. Maksudnya kalau korang dengar, korang pakai, korang takkan dengar surrounding korang. So kalau korang, kalau kereta datang horn pun ping-ping, relax dengan ten. So tak apa, kita nak try buka dia punya earbud. Ush, casing dia lawa, Mat. Siap ada tepi ni kan, dia tulis charge before use. Okay, so ini dia Studio Ad ETT. So kita buka ring plastik ni depan. Voila. Lawanya. Lawa kan? Ada gold-gold sikit kat sini. Oh, tak sabar saya nak pakai. Oh, ini paling ngam guys pakai. Memang melekat terus kat telinga. Alamak, tak ada bateri ke? Lah, kena charge dulu. Kita charge dulu tapi sementara tu, kita buka yang last ni. So, kita nak sambung ke produk yang seterusnya ialah speaker, Mat! Ini ialah speaker Femtio. Kalau macam ni tadi, ia buat Neo. Ni Femtio. Jom kita tengok Femtio pun ni ada apa. Wah. Walau weh. Okay, dia ada Ray-Ban kat sini. Wah. Premium gila. So, dalam kotak ni ada apa pertama sekali dia bagi? Ya. Yeah. Manual book. Ini dia guys, speaker dia. Wah, tak ada button kat atas. So, dia punya power button ni dekat atas. Dia ada button power button. Lepas tu ada tambah. Ni untuk tambah volume dan turunkan volume dia. Play, button pause dengan play. Dan last ni button wireless. Okay, kalau kau boleh nampak. And kita nak try on kan dia. Let's go. Oh, tekan dalam 3 saat macam tu lah. Dia akan on. Oh, lampu dia menyala kat depan. Lepas tu kat belakang, bahagian belakang dia ni, dia ada macam soket. Boleh buka. Okay. Boleh buka dan ya, ada kabel. Ada port audio dengan, ni untuk audio jack. Dan juga charging port pakai USB type C lah kat bawah ni. Wish, mantap, Mat. Okay,
Dan apa yang best lagi, speaker ni ialah waterproof. Ha. So korang boleh bawa pergi mandi kat pantai, boleh masuk dalam air sekali. Nak try tak? Kita cuba letak air. Jom kita akan cuba letak rendam dalam air. Tengok sound dia. Tapi sebelum tu, kita akan try dulu connect pairing dia dengan handphone. Kita akan play. Is it good or not? Okay, dah connect. So kita akan playkan dia. Kita akan buka lagu apa-apa ada kat YouTube kan. Oh, typing pun nampak ada sound. So kita akan try playkan dia. Let's go. 3, 2, 1. Go. Oh, ni baru 50% eh sound ni. Kita akan buka sampai 100. Bagi aku lengkap lah. Memang ngam gila, memang kuat gila. Dia tak ada speaker pecah macam kalau korang beli speaker yang biasa. Dia bila buka loudspeaker, kuat timbang punya volume, dia akan pecah bunyi macam tu kan. So tak sedap ni memang. Oh, mantap kan. So sekarang ni kita akan try. Tak lebih tu. Kita akan try mantap tak kalau kena air. Kita akan lapik dekat tadi. So kita dah ada air dekat sini. Okay, ni dah ada air satu gayung. Dan ini speaker. Kita akan play sekejap. Satu, dua, tiga. Oh. Korang boleh nampak eh? Mantap kan? Dah, tak ada lama-lama sangat. So speaker ni memang waterproof, dustproof, sandproof. Korang boleh bawa pergi pantai, pergi sungai, pergi lepak, pergi mana-mana lah. Ish, betul kan? Okay, so memang best dengan gila. Oh, basah-basah pun relax je kan? So, korang settlekan ni dulu. Kita nak pergi balik kepada studio app tadilah, ETT tu. Okay guys, so studio app ni pun dah siap charge. Dah settle lah, maksudnya dah dah ada bateri lah. Tadi tak ada bateri kan? So, jom kita try pakai. And ni dia punya cover, earbud cover ni. Aku rasa aku tak payah pakai lah, ikut simpan lah. Sayang. So, kita try pakai ni. Connect dulu dengan handphone, let's go. For your guys information, untuk studio app ni pun dia still lagi water resistant juga. Maksudnya kalau korang dengar ni dalam peluh-peluh ke kan, dalam hujan ke, tak ada masalah, still boleh dengar macam biasa. Tak ada masalah, still boleh dengar macam biasa. And susah untuk rosak. And kalau rosak pun, dia ada warranty selama 3 tahun. Okay, so aku dah try, aku tengah pakai. Dia punya buds ujung ni memang masuk ngam-ngam dalam telinga kau. Lepas tu surrounding pun akan kurang dengar. Okay, aku akan try play. In 3, 2, 1. Wow. Okay, ini memang ada noise cancelling. Sebab aku tak dengar apa-apa. Bila aku dah play ni, aku cakap ni pun suara aku tak dengar. Aku rasa macam aku pekak, aku dengar lagu ni je. Korang dengar aku ke? So dia memang... Hello, hello, hello. Aku tak boleh dengar apa yang aku cakap sebab dia ada noise cancelling. Baru aku dengar. Dia ibarat macam korang dengar. Sekejap. Dengar ke tak? Okay, so okay, cun. Aku dah try. Memang ngam habis. Okay. Dan dia juga ada 3 years warranty. Maksudnya ada 3 tahun warranty kalau korang beli ni. So kalau rosak ke anytime, korang boleh je tukar. Dan free shipping sekali. Okay, so kita akan letak balik apa yang ada tadi. Studio Neo, Studio Tall. Okay. Dan Studio Ad. Ini yang dah basah ni. Studio Femtio. Okay. So sekarang ni kita akan cakap pasal harga dan penawaran yang diberikan sangat-sangat berbaloi. So untuk pertama sekali, Studio Neo. Okay. Studio Neo ni dia ada microphone dekat dua-dua dia punya earbud ni. So tak ada masalah kalau korang nak cakap sambil on the phone ke, sambil video call, sambil meeting online apa semua. So senang pakai Studio Neo ni. Okay. Dan dia juga boleh bertahan sehingga 20 jam.
So kalau korang pakai, korang boleh bertahan sama 20 jam pakai studio new ni. Dan dia punya jarak boleh mencapai sehingga 10 meter. Kalau phone kat sini, korang bawa ni pakai jauh sejauh 10 meter, still lagi berdengar macam biasa, tak ada masalah. So harga dia ialah RM359, tapi ada diskaun sehingga RM305 sahaja. Dan free shipping tau. So sangat berbaloi, free shipping. Lepas tu dapat lagi 3 years warranty. Maksudnya 3 tahun kalau rosak, korang boleh tukar yang baru. Seterusnya studio TOS ni. Okay, untuk studio TOS ni lebih kurang juga dengan studio NEO ni. Dia ada mic dekat dia punya jebat, of course. Apa yang best ni, dia boleh bertahan sehingga 35 jam bila dia ada case ni sekali. Maksudnya dia boleh charge, boleh bertahan selama 35 jam. Dan kalau kita guna single ni, satu ni sahaja, kalau korang charge ni selama 10 minit, korang boleh pakai dia selama sejam. Maksudnya korang charge 10 minit, boleh pakai untuk sejam. Berbaloi eh, kalau korang charge 20 minit, boleh pakai untuk 2 jam. So sangat-sangat berbaloi untuk studio TOS ni. Dan dia juga ada Google dan juga Siri Assistant. Maksudnya kalau korang pakai ni, korang boleh panggil Hey Siri ataupun Hello Google, berdasarkan phone yang korang pakai. So dia ada assistant, senang pakai ni. Cakap je dekat ni, dan Google ataupun Siri dekat iPhone tu boleh dengar. Dan dia punya jarak ialah 15 meter. Macam studio new tadi hanyalah 10 meter. Studio TOS ni 15 meter. Maksudnya lagi jauh jarak dia boleh pergi berbandingkan dengan studio new ni. Untuk harga studio TOS ni sama juga dengan harga studio new tadi, iaitu RM359. Dan ada diskaun, harga dia turun sehingga RM305. Sama juga macam studio new ni. So korang boleh pilih korang suka yang mana. Yang bentuk macam korang nak design yang earpod ataupun earbud. Yang ni earbud, yang ni earpod. So bergantung kepada korang sendiri. Yang paling penting ada 3 tahun warranty tau. So seterusnya yang last, yang paling padu ialah studio app ni. Okay, studio app ni, apa yang aku suka dengan warna dia memang mantap gila tau. Hitam macam matte colour. Okay. Dan dia ada noise cancellation. Yang ni sebab ni lah aku suka, sebab bila dengar ni aku tak akan dengar apa. Aku akan dengar dia punya voice ataupun suara ataupun lagu dekat dalam ni sahaja, dekat dalam earbud ni sahajalah. So aku akan dapat lagi feel lagu tu. And lagi fun lah, senang cakap. So harga yang ni berapa? Harga dia ialah RM519. Dan ada diskaun, harganya menjadi RM441 sahaja. And memang berbaloi dengan spek yang ditawarkan. Dan ada warranty 3 tahun dan free shipping, itu yang kita nak. So kalau rosak, jatuh ke rosak, masuk air and tak boleh pakai, boleh je ganti yang baru, senang. Free shipping pula tu, tu yang best. So and the last one is ni, Studio Femteo ni kan. Memang best, memang waterproof, memang boleh baling-baling. Tahan lasak. So harga dia ialah RM539. Dan promosi sehingga, dan promosi menjadi RM458 sahaja. So dah lah waterproof kan, kuat gila. Benda ni kecil eh, besar sikit daripada tapak tangan aku. Tapi dia punya power tuh kan. Ni nak buat party pun tak ada masalah. Tapi PKP kan, tak nak buat party. Lepas tu dia menggunakan kabel USB Type-C. So semua ni menggunakan kabel USB Type-C tau. So memang padu gila. Kecuali studio TOS ni lah, dia menggunakan micro USB. So bergantung kepada korang, yang mana pilihan korang, yang mana korang minat. Aku akan letakkan link description kat bawah. Kalau korang nak beli, korang tekan je link kat bawah. Ada lagi! Okay, ni apa benda eh? Oh, the first one is oh, ini ialah card holder. Nampak macam sekarang ni kan orang pakai cashless. So orang akan letak card, pakai kad je, bayar pakai kad, pakai tas senggo. So ini ialah tempat untuk nak letak kad lah. Meletak kad debit, kad bank, kad Watson. Rasanya tengah ni pun boleh je nak letak duit sekali. Lebih mudah, kecil and senang nak bawa. Dan 100% leather. Okay, ni apa ni? Ini ialah free gift. So kalau korang beli mana-mana produk ni, korang akan dapat free gift card holder. Dia ada tulis studio kat sini. Cantik siap material dia. Oh, betul-betul leather. Ni kulit apa ni? Kulit wire? Ada lagi sebenarnya. Okay, ni pun free gift juga. Ya, akan dapat bag. Wow, ni macam tote bag Studio Fit Andre Mac kot. Okay, tu ni pun free gift juga. So kalau korang beli speaker, korang dapat bag ni kan, bolehlah letak speaker dalam bag. Aku nak bawa pergi piknik, pergi dating ke, pergi jalan-jalan dengan family. So bolehlah letak dalam ni, letak barang semua dalam ni. Senang, tak ada masalah. Wow, thank you studio. Okay, by the way guys, kalau korang beli studio, kalau korang beli studio Neo ni kan, korang akan dapat discount lagi kalau korang beli dia punya wireless charging. Dia ada wireless charging. Kalau korang beli sekali dengan wireless charging tu, wireless charging tu pun korang akan dapat discount sekali. Memang sangat murah. So korang pergi je dekat website studio, aku akan letak link dekat bawah. Korang boleh pergi direct beli kat sana. And ada promo
promo code, korang boleh pakai Alif15 untuk dapat 15% discount. So, tunggu apa lagi? Dah lah spek padu. Lepas tu free shipping lagi. Lepas tu 3 tahun warranty. Mana nak dapat babe? Kan? Beli harga macam ni kalau rosak ada ganti. Yang tu yang kita nak. So, tu sahaja video untuk kali ni. Korang jangan lupa subscribe Alif Imran channel, Alif Imran Plus dengan Alif Imran Film, Alif Imran AI Shot. Yes. So, korang nak video apa lagi lepas ni, korang boleh je komen kat bawah. And korang nak tak aku buat giveaway salah satu daripada produk ni? Kalau korang nak, korang turn on bell notification, korang komen first dekat mana-mana video yang aku baru upload. So, siapa yang komen first, dia akan berpeluang memenangi hadiah giveaway. Ya, yeah, guys. So, tu sahaja video untuk kali ni. Thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum. Walaikum.